oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam yang barakah, pada malam yang mulia, pada bulan yang mulia, bulan Muharram yang mulia, dan juga malam Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pada malam yang barakah ini kita diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengubah diri kita kepada yang lebih baik sesuai kita berada pada awal tahun baru hijrah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita niat-niat yang soleh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita keazaman yang soleh untuk kita melakukan kebaikan pada tahun baru ini, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala menambahkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan berikan ketaatan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu tanda kejayaan kita di akhirat nanti. Dengan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu sebagai tanda kejayaan kita di akhirat nanti. Apabila kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala itu sebagai tanda kecintaan kita kepada kejayaan kita pada hari akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita agar sentiasa melakukan kebaikan demi kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman Al-Quran, fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat bermakna berlumba-lumbalah kamu dengan melakukan kebaikan. Para sahabat Nabi dahulu mereka saling mencemburi di antara satu sama lain dengan arti kata cemburu yang terpuji, yang itu yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fisnatain. Jangan engkau hasad daripada dua perkara. Hasad di sini bukan hasad yang mazmumah, tapi hasad kita mencemburi kebaikan orang lain dan kita berazam untuk melakukan seperti mereka. Nabi bersabda, la hasada illa fisnatain. Jangan engkau hasad daripada dua perkara. Itu sebagai contoh. Yang pertama, orang yang diberikan Al-Quran dan membaca dan pagi petang siang malam. Allah cemburu dari kita kata tak mampu kita buat seperti mereka, dan kita mencemburi dengan maksud kita juga berkeinginan menjadi seperti mereka. Yang kedua, orang yang diberikan harta dan mereka bersedekah pagi petang siang malam, maka datang kecemburuan. Kita terbalik, bila orang sedekah selamat dan tak diminta. Kalau tak habis duit, bukan kita cemburu dengan sedekah orang, kita rasa selamat pula. Alhamdulillah, saya baik tak sampai tabur dan menyimpan tabur, alhamdulillah. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang miskin datang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meluahkan rasa cemburu mereka kepada orang yang kaya. Mereka cemburu kepada orang kaya bukan disebabkan harta yang ada pada orang tersebut, tetapi cemburu kepada orang yang kaya datang mengadu kepada Nabi SAW sebab mereka tidak boleh beramal seperti orang yang kaya. Jadi mereka mencemburi amal tersebut. Dia datang bertemu dengan Nabi SAW, ya Rasulullah, bagaimana hal kami yang miskin ini ya Rasulullah? Kenapa kami yang miskin ini tidak mampu beramal seperti orang kaya? Mereka itu ada satu amalan namanya sedekah. Jadi itu dikatakan cemburu kepada amal yang salih pada seseorang itu, maka itu adalah sifat yang terpuji. Dalam agama disebutkan sebagai ribbah kepada kebaikan orang namanya ribbah. Kita rasa tercabar, kita rasa cemburu dengan kebaikan orang, nama dia ribbah, cemburu yang terpuji. Maka itu dituntut bila ada orang yang lebih soleh. Zaman Nabi dahulu disebut bagaimana para sahabat itu mencemburi sahabat yang lain yang telah menghafal surah yang lebih banyak. Rasa cemburu macam tu. Tengok sahabat itu kau hafal berapa surah? Saya menghafal surah ini. Rasa cemburu dia. Macam kita lah, rasa cemburu bila orang tu dapat duit. Dapat duit 1,000 mana dapat tu? Ada. Kita cemburu dan tak dapat pula. Perkara dunia ni mudah kita rasa cemburu.
Begitulah kita kata ceteknya kepahaman kita tentang dunia. Kalau dunia sampai kita rasa cemburu. Sepatutnya kita mencemburi sesuatu amalan yang ada pada seseorang. Cukuplah dengan rasa cemburu itu mendatangkan kemuliaan kepada kita. Bukankah akhirat nanti ada yang mengatakan ketika di padang mahsyar sebagai manusia itu akan rasa terkejut apabila melihat catatan amalnya ditulis sesuatu amalan yang dia tak lakukan. Dia ingat, tetapi dalam catatan amal ditulis amalan tersebut. Masa bila lah dan pergi Mekah ni tak pernah rasanya dah. Dia terkejut. Maka malaikat mengatakan, bukankah hari sekian kau tengok orang pergi Mekah, lepas tu kau berkata dan kau ada duit dan pergi Mekah ni. Maknanya kita cemburu dengan kebaikan orang, kita pun berkata, kalau aku mampu lakukan, maka dapat pahala yang penuh. Masya Allah. Kita tengok orang bersedekah, Masya Allah, dia tak ada duit. Kalau ada duit ni dia bersedekah ni, maka ditulis catatan amalan. Begitulah riwayat mengatakan, terkejut manusia di akhirat nanti. Masa bila lah dia pergi orang dekat Iraq ni, contoh dia kan. Masa bila lah dia bersedekah, masa bila lah dia pergi Mekah, masa bila lah dia pergi haji. Itu makna apa? Makna kata kita mencemburi kebaikan yang pada orang, kita berkeinginan untuk jadi seorang orang tersebut, walaupun kita tidak mampu melakukannya, tapi kita ada azaman untuk kebaikan demi kebaikan. Apabila kita melihat kebaikan pada seseorang, ataupun kita melihat kisah para salafus salih yang dahulu, sepatutnya timbul rasa keinginan kita, kenapa aku tak boleh jadi seperti mereka. Kita pun cuba-cubalah beramal, lalap, tidak semudah itu kita kata. Kita cuba juga, tidak semudah itu. Paling tidak kita ada rasa keinginan untuk melakukan kebaikan demi kebaikan, daripada orang tak ada perasaan langsung. Kau pergilah dulu. Dan tak apa lah, takat ni cukup lah kita. Orang tak ada kita punya kebaikan demi kebaikan. Masya Allah. Ada satu kisah dua awliya illah salihin. Ada kisah dua awliya, seorang awliya yang muda, seorang awliya yang lebih tua. Maka dua-dua ini sama-sama beramal pada satu tempat, sama-sama berkhulwat. Khulwat. Kita tahu bahawa di antara amalan orang suluk kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ada amalan yang berkhulwah. Khulwah ini satu simbolik, apa kita kata, satu isyarat. Apa maksud khulwah kita? Apa beza kita berzikir kepada Allah di rumah kita, di bilik kita, berbanding kita masuk khulwah. Sebelah ada khulwah, tapi dah jadi tombek kursi dia kan. Itu pun ada khulwah. Tak hidup khulwah kita dekat surau ni kan. Sebab semua takut masuk khulwah. Masuk khulwah, tak berani dah dia kata. Belum layak dia sana masuk khulwah. Layak bisa belum dah mati siapa layak. Jadi tak ada persediaan kerohanian kita untuk khulwah. Sebenarnya khulwah ini adalah untuk orang yang merindu Allah Subhanahu wa taala sebenarnya. Khulwah ini adalah untuk orang yang merindu Allah. Seperti khulwah ini diminta. Macam kekasih dengan kekasih lah. Bila ada kekasih-kekasih, tak pernah telefon, tak pernah merancang, tak pernah minta untuk bertemu berdua-duaan. Itu kita kata tak dalam lah cerita dia. Tapi kalau dua pasangan kekasih, dia nanti terancang-rancang. Bila kita berdua-duaan, dia mesti terfikir. Bila ada pasangan kekasih, bila mesti terfikir. Seorang duduk perempuan, seorang duduk bahau. Dia berkasih-kasih dah, kata bertunang lah. Mesti dia pergi pagi petang, siang malam, bila nak berjumpa. Ni kalau tak ada, apa kita lawan? Bila nak jumpa, tak payah jumpa lah. Tunggulah. Seorang macam tak ada perasaan. Tapi kalau ada perasaan, dia akan bertanya, bila boleh berjumpa? Boleh berjumpa? Tak boleh. Kalau nak jumpa, pukul 3 pagi. 3 pagi saya datang.
Bolehlah apa juga bagi. Masya Allah. Maka sanggup dia. Jadi khulwah ini adalah satu isyarah kita kepada Allah bahawa kita tersangat ingin berhimpun dengan Allah. Itu maksudnya. Sebagai isyarah kita ni tersangat ingin kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai simbolik kata. Khulwah itu adalah sebagai simbolik kita begitu keinginan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam salah satu kaedah untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, kaedah gitu kata. Tapi kalau tak ada syarat dalam khulwah tadi, tak jadi dia dah. Masuk khulwah bila dah habis ni. Maka tak jadi dah. Sebab kekuatan dia tak kuat. Macam orang betul kekasih lah, lepas tu bila orang nak habis ni, dia nak balik lah. Jadi tak ada manfaat pertemuan tersebut. Bila bertemu, muak apalah rasa. Dah 5 minit je lah. Jadi tak manfaat pertemuan tersebut. Sebab itu khulwah ini adalah orang yang sangat bersangatan ingin menghampiri diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka khulwah itu betul. Untuk apa? Untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ianya merupakan satu kemuliaan, satu kebaikan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kepahaman tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka pintu hati kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengetuk pintu hati kita agar kita bersangatan ingin bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu apabila seseorang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, zikir kita tidak sama di antara satu dengan yang lain. Qadar darajat zikir kita dengan Allah Subhanahu wa taala ikut qadar keikhlasan kita, ikut qadar kecintaan kita, ikut qadar keinginan kita kepada Allah Subhanahu wa taala ala kulli hal dengan berzikir secara jama'i sebegini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah taala pandang secara pukal kita kata. Allah taala pandang secara pukal dan Allah taala muliakan keseluruhannya berbanding daripada kita Allah Subhanahu wa taala memandang terus kepada kita yang seorang diri yang tidak seberapa nilai dia. Sebab itu dalam Islam dia meletakkan kata betapa besarnya fadilat salat berjamaah. Sebab bila salat berjamaah Allah Taala melihat secara pukal, diterima secara pukal. Mana ada yang lemah, ada yang tidak khusyuk dan sebagainya, Tuhan angkat keseluruhan dia. Berbanding bila kita salat seorang diri, itu Tuhan nilai betul-betul salat kita tu. Setakat manakah nilai dia kadarnya itu. Jadi kita ni tidak kuat khusyuk dia dan sebagainya, dengan salat berjamaah maka Allah Taala kira terima keseluruhan dia. Begitu juga bila kita berzikir secara beramai-ramai, walaupun hati kita tidak begitu sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Tuhan memuliakan secara umum. Tetapi dalam pada itu kita tetap cuba meningkatkan nilai hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga hati kita menjadi lebih sempurna, hati kita lebih terasa hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala yang selalu kita sebut, yang kita akan bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kesempurnaan hati kita ini. Biar kita sebut berkali-kali tak apa sebab kita lupa. Yang kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala adalah hati kita, bukan kaki kita, bukan perut kita, bukan mata kita, bukan pipi kita yang kita risaukan ada lambang balak pipi ni. Kalau tak badan sajuk lah, putih sikit. Bermaksud yang kita risaukan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala hati kita yang tidak sempurna kita kata. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman, memberikan kita kekuatan sehingga hati kita mampu untuk menjadi sempurna pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi kita menyediakan hati kita ini sekali seumur hidup.
bukan ada dua kali. Sekali seumur hidup nak faham, fahamlah sekarang. Nak faham, fahamlah sekarang. Bila kita faham, bila kita sadar, kita tak ada, kita pandang ke lain, kita menumpukan kepada kesempurnaan hati kita ini, kesempurnaan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kesempurnaan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada ma'rifatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, terasa kebahagiaannya, terasa kemanisannya, terasa ketenangannya, maka itu tanda-tanda hati kita telah disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada peluang kedua. Masa hidup inilah kita nak menyempurnakan hati kita. Bila dah mati nanti, kita menyesal yang tak ada gunanya. Sekadar kita mengatakan kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tak ada guna dia. Bila kita meninggal dunia, ya Allah, mungkinlah tak sampai kita nak sempurnakan hati kita ini. Kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang kurang sempurna, kurang cintanya, kurang ta'zimnya, kurang ta'alluqnya kepada Allah Subhanahu wa taala, menyesal yang tak ada guna. Nabi SAW menyebut, apabila orang meninggal dunia, semua menyesal. Semua manusia menyesal di padang mahsyar nanti. Menyesal itu sama ada banyak atau kurang. Tapi semua orang menyesal. Apatah lagi kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita tak sempat menyempurnakan hati kita ini dengan sesempurnanya, sedangkan kita boleh melakukannya. Dia menyesal. Kita boleh melakukannya, tapi kita tak buat. Masya-Allah. Kita mampu untuk berzikir, kita mampu untuk mujahadah, tapi kita tak buat. Itu yang disebut dalam Al-Quran, Rabbana absarna wa sami'na. Ya Allah, ya Tuhan kami dah nampak. Kami dah nampak betapa pentingnya amal. Kami dah nampak betapa pentingnya menyucikan hati itu. Wa sami'na, dan kami dah dengar dah kebenarannya. Kemudian farji'na na'mal salihan. Kembalikanlah kami ke dunia ya Allah. Na'mal salihan, kami nak buat amal soleh ya Allah. Kami dah yakin, kami dah nampak, kembalikanlah kami di dunia. Kami nak amal sekarang ni. Tak ada. Dah masuk dalam barzah, tak boleh kembali dah. Nak sadarlah sekarang ni. Jarang pula nampak malam ni. Tak, untuk menyadarkan kita supaya kita berazam untuk memperbaikan diri kita. InsyaAllah. Rasa tidak sempurna hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesedaran kepada kita untuk menambahkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, menambahkan makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mendengar permintaan kita, mendengar rintihan kita. Kita sedang sakit sebenarnya. Jiwa kita sedang sakit, hati kita sakit. Tapi betapa tahunya kita tidak meratapi diri kita. Itu yang paling tahu. Kita sakit, hati kita sakit, roh kita sakit. Sebab jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita, mengasihani kita, maka ditariknya hati kita agar menghampiri diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mendapat rasa cinta, rasa ta'zim kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibnu Athaillah Iskandari, kamu pilihlah di antara kematian kamu itu sama ada bertemu dengan kekasih ataupun umpama hamba yang lari daripada tuannya dapat dicakau oleh tuan. Sama ada untuk kembali kepada Tuhanmu, umpama sepasang kekasih yang lama tak bertemu, ataupun engkau kembali kepada Tuhanmu seperti hamba yang lari daripada tuannya. Tuannya suruh kojok, lari dah. Sekali dicari, aduh dia minum teh kata. Maka diheratnya balik, siaplah kata. Ataupun kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, umpama pasangan kekasih yang lama tidak bertemu. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Allahumma salli ala Allahumma salli ala